Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sidang muslimin yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan kita terus diberikan kekuatan oleh Allah Ta'ala untuk terus melakukan amal-amal ibadah, amal-amal ketaatan kepadanya hinggalah ke akhir hayat kita, dan semoga kita ditamatkan riwayat kita ini dalam keadaan husnul khatimah, dalam kita melakukan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Sidang muslimin sekalian, dalam mana kita melakukan amal-amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah pastinya amalan ketaatan itu dilakukan menuntut kepada kesungguhan, ataupun kita sebut sebagai mujahadah, jihad yang sangat tinggi dalam diri kita. Orang yang tidak ada kesungguhan, tidak ada jihad dan mujahadah dalam dirinya, sudah pastinya mereka ini orang yang tertewas dalam melakukan amal-amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana apa? Kerana setiap amal ibadah ataupun amal-amal ketaatan kepada Allah Ta'ala itu bukanlah suatu perkara yang mudah, bukan suatu perkara yang ringan dan menyeronokkan. Akan tetapi amal ibadah ini dia memerlukan jihad, kerana amal ibadah yang dilakukan, amal-amal ketaatan yang dilakukan adalah suatu perkara yang berat, yang susah, yang tidak menyeronokkan. Maka sebab itu penting bagi kita untuk bermujahadah ataupun bersungguh-sungguh pada setiap kali kita melakukan amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai contoh, Allah Ta'ala menyebutkan dalam Al-Quran, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Mintalah pertolongan daripada Allah Ta'ala dengan sabar dan salat. Sesungguhnya sabar dan salat itu adalah suatu perkara yang berat, satu perkara yang besar, illa 'alal khashi'in, kecuali bagi mereka yang khusyuk. Jadi jelas di situ menunjukkan bahawa kesabaran dan juga melakukan solat sebagai satu medium untuk meminta bantuan pada Allah Ta'ala adalah suatu perkara yang susah, berat dan tidak mudah untuk dilakukan oleh sebarang orang. Tetapi ianya mudah dan senang dilakukan oleh mereka yang mempunyai hati yang khusyuk. Orang yang khusyuk ini menunjukkan mereka yang ada mujahadah, yang ada kesungguhan dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ibadah itu dia akan jadi mudah, ibadah itu akan jadi menyeronokkan dan menjadi ringan untuk dilakukan. Sidang muslimin yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, sebab itu disebutkan walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesiapa yang bersungguh-sungguh pada jalan Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan tunjukkan kepadanya jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jelas menunjukkan bahawa sesiapa yang ada kesungguhan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melakukan perintah-perintah yang telah pun disyariatkan dalam agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan tunjukkan kepadanya jalan-jalan yang mudah untuk melaksanakan tuntutan tersebut. Ataupun dalam arti kata lain, mereka yang ada kesungguhan untuk melakukan amal ketaatan ini, maka Allah Ta'ala akan tunjukkan kepadanya jalan pahala, jalan-jalan yang
yang ada ganjaran-ganjaran terbaik di sisi Allah Ta'ala, termasuklah Allah Ta'ala akan menurunkan mereka ini yang ada kesungguhan melakukan amal ketaatan ke syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jelas apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Abdullah bin Abbas. Sidang muslimin yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, jihad ataupun kesungguhan ini dia bermula dengan kesungguhan kita untuk melawan hawa nafsu. Kerana apa? Manusia ini dihiaskan dalam dirinya nafsu. Dua unsur yang pernah kita sebutkan sebelum ini yang seringkali menggoda dan mengajak kepada kesesatan, mengajak kepada keburukan, mengajak kepada kejahatan, iaitu nafsu yang sedia ada dalam diri kita, dan yang keduanya adalah syaitan. Syaitan ini unsur luaran, tetapi unsur dalamannya adalah nafsu. Maka sebab itu setiap kali kita nak melakukan ketaatan kepada Allah, maka nafsu ini akan mengajak supaya kita melakukan sebaliknya. Kalau disuruh kita untuk melakukan kebaikan, maka nafsu ini akan mengajak kepada kejahatan. Maka sebab itu jihad yang sebenar adalah mereka yang berlawan dengan hawa nafsu yang ada dalam dirinya. Mengikut Syekh Said Hawa dalam kitab tafsirnya Al-Asas fi Tafsir, kalimah jihad yang disebutkan banyak dalam ayat-ayat Al-Quran menunjukkan bahawa kesungguhan melawan hawa nafsu, berjuang melawan syaitan dan musuh-musuh agama. Itu yang dimaksudkan oleh Syekh Said Hawa dalam kitab tafsirnya Al-Asas fi Tafsir. Maknanya perkataan jihad ini secara spesifiknya ditafsirkan sebagai kesungguhan kita melawan yang pertama nafsu, yang kedua syaitan, dan yang ketiganya musuh-musuh agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah yang dikatakan sebagai jihad. Seterusnya Syekh Said Hawa mengatakan bahawa mereka yang melaksanakan kewajipan ini akan ditunjukkan jalan-jalan keselamatan di dunia dan di akhirat. Maka sebab itu tadi kita sebutkan bahawa mereka yang ada kesungguhan untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan berikan hidayah kepadanya untuk ditunjukkan jalan-jalan kebahagiaan, jalan-jalan keselamatan, sama ada di dunia ataupun di akhirat kelak. Maka orang yang bersungguh melakukan ketaatan ini, Allah Ta'ala akan lorongkan mereka ini ke syurga Allah Ta'ala untuk kebahagiaan di akhirat nanti. Sidang muslimin yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, kalau kita melihat kepada apa yang dimaksudkan dengan jihad tadi, maka Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala pernah menyebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin. Apa kata Imam Al-Ghazali? Antara tanda kecintaan hamba kepada Allah Ta'ala ialah dia mengutamakan perkara yang disukai Allah daripada kehendak nafsu serta pribadinya semata-mata, sama ada dalam aspek zahir ataupun batin. Oleh itu seseorang yang mencintai Allah sanggup memikul kerja-kerja yang sukar serta sanggup melawan hawa nafsunya kerana Allah Ta'ala. Dia tidak akan sanggup melakukan sesuatu yang maksiat kepada Allah Ta'ala. Ini kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, Hujjatul Islam, dalam kitab Ihya Ulumuddin, mengatakan bahawa kesungguhan ataupun mujahadah itu lahir daripada rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan adanya cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, barulah lahirnya kesungguhan jihad, mujahadah untuk melawan hawa nafsu. Kerana hawa nafsu ini sentiasa mengajak kepada keburukan, sedangkan Allah Ta'ala tidak menyukai keburukan, tidak menyukai maksiat.
Maka orang yang cinta pada Allah Ta'ala, dia akan bersungguh-sungguh untuk mengelakkan ataupun tidak melakukan perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan rasa kesungguhan dan jihad yang tinggi. Sidang muslimin yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, dalam kitab yang lain, Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala menyebutkan dalam kitab Raudatul Talibin, berhati-hatilah kamu dengan hawa nafsu. Ia adalah musuh kita yang paling ketat dan yang paling sukar untuk dikalahkan. Ini kata-kata Imam Al-Ghazali. Musuh yang paling susah untuk ditewaskan dan juga merupakan musuh yang paling ketat, yang kita tak nampak nafsu itu, tapi ada dalam diri kita. Maka itulah musuh yang perlu kita lawan dengan kesungguhan, dengan mujahadah yang sangat tinggi. Sidang muslimin rahimakumullah, mari kita mengenal beberapa tingkatan nafsu yang disebutkan dalam Al-Quran. Antaranya Allah Ta'ala menyebutkan dalam surah Yusuf ayat yang ke-53. Ayat ini menunjukkan kepada kita bahawa nafsu yang berada pada tahap yang paling rendah sekali, itulah yang disebut sebagai nafsu ammarah. Sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan innan nafsa la ammaratun bisu'. Sesungguhnya nafsu ammarah itu mengajak manusia kepada keburukan. Kalau nafsu yang menguasai diri dan nafsu itu mengajak kepada perkara-perkara yang maksiat kepada Allah Ta'ala, mengajak kepada perkara yang buruk, maka itulah yang dikatakan sebagai nafsu ammarah. Kemudian kalaulah seseorang yang punya hati ataupun punya nafsu ammarah tadi, dia ada kesungguhan untuk melawan nafsunya, dia ada jihad, mujahadah yang tinggi, bersungguh-sungguh dia, bermati-matian dia untuk melawan nafsu amarah tadi, maka Allah Ta'ala berikan dia satu tingkatan, satu lagi level di atas. Itu dinamakan sebagai nafsu lawamah. Nafsu lawamah ini disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Qiyamah ayat 1 hingga 2, yang bermaksud, aku bersumpah dengan hari kiamat dan aku bersumpah dengan jiwa lawamah. Apa maksud jiwa lawamah? Jiwa lawamah ini mengatakan bahawa dikatakan ialah jiwa yang padanya terumbang-ambing, menjadikan tuan punya nafsu lawamah ini terumbang-ambing di antara kebaikan dan keburukan. Maknanya orang yang ada jiwa lawamah ini ataupun nafsu lawamah ini, dia boleh menimbang lagi, boleh lagi menimbang-nimbang bila mana di hadapannya itu ada jalan baik, jalan kebaikan dan jalan keburukan, maka dia boleh lagi menimbang-nimbang. Kadang-kadang dia hanyut pada jalan yang buruk, dia boleh terpesong pada jalan keburukan, tapi kadang-kadang pada masa yang lain dia boleh terikut pada jalan kebaikan. Orang yang seperti ini adalah orang yang mempunyai jiwa ataupun nafsu lawamah. Kemudian kalaulah orang seperti ini, dia berjihad, dia bermujahadah, dia ada kesungguhan untuk melawan nafsu lawamah tadi dalam dirinya, maka Allah Ta'ala akan naikkan lagi darjatnya. Maka orang seperti ini akan ada jiwa ataupun nafsu yang tertinggi yang disebut sebagai nafsu mutmainnah ataupun jiwa mutmainnah. Hal ini disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Fajr ayat yang ke-27. Allah Ta'ala menyebutkan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai hati yang tenang, wahai jiwa yang mutmainnah, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang puas, yang reda pada Tuhan kamu. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam kalangan hamba-hambaku.
wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam syurgaku, kata Allah. Orang yang mempunyai jiwa mutmainnah ini adalah orang yang cukup disenangi, disukai, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana mereka ini mempunyai kesungguhan dan mujahadah yang tinggi dalam diri mereka untuk melawan nafsu-nafsu yang sebelumnya, level-level yang sebelumnya, nafsu ammarah dan juga nafsu lawamah. Akhirnya Allah Ta'ala anugerahkan dia jiwa yang disebut sebagai jiwa mutmainnah, nafsu mutmainnah, iaitu mereka yang mempunyai hati yang cukup tenang dan sejahtera. Sidang muslimin yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, kalau kita melihat satu kisah yang diceritakan oleh Allah Ta'ala dalam surah Yasin, bagaimana disebutkan dalam satu negeri itu telah pun ada 2 orang Rasul untuk memberikan dakwah kepada penduduk di satu kota itu. Namun dakwah Rasul-Rasul ini ditolak. Lantas Allah Ta'ala mengutuskan lagi seorang Rasul, maka cukuplah Rasul di situ tiga orang Rasul untuk berdakwah kepada penduduk tersebut. Namun ketiga-tiga dakwah Rasul ini ditolak oleh penduduk kota tersebut, hinggalah datang seorang pemuda daripada penghujung kota. Allah Ta'ala sebutkan di situ, pemuda yang datang daripada penghujung kota datang dan memberikan nasihat kepada penduduk kota itu supaya taat dan patuh kepada dakwah yang dibawa oleh Rasul-Rasul tadi. Maka kita lihat kenapa Allah Ta'ala menyebutkan di situ bahawa datang seorang pemuda daripada penghujung kota. Di situ kita nampak bahawa pemuda itu datang daripada satu tempat yang jauh, semata-mata datang ke kota untuk melaksanakan amar ma'ruf dan juga nahi mungkar. Jadi disitulah kita lihat ada kesungguhan yang ada pada diri pemuda tadi untuk membantu dakwah Rasul-Rasul yang diutuskan untuk membantu menegakkan agama Allah Ta'ala di kota tersebut. Ini satu kisah yang Allah Ta'ala ceritakan, menunjukkan bahawa ada kesungguhan seorang pemuda yang datang daripada jauh. Inilah yang dikatakan sebagai mujahadah untuk membantu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang muslimin yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, maka kita mengambil sempena Ramadan yang kita sekarang ini berada padanya, kita cuba pergiatkan dan cuba kita mengasah jiwa kita untuk melawan nafsu-nafsu yang mengajak kepada keburukan tadi, nafsu ammarah dan juga nafsu lawamah. Semoga kita dikurniakan oleh Allah Ta'ala dengan nafsu mutmainnah, jiwa yang tenang. Dan jiwa yang tenang inilah yang akan memastikan kita ini diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tempatnya nanti dijanjikan oleh Allah Ta'ala adalah di syurga. Mudah-mudahan dengan keberkatan Ramadan yang kita ada sekarang ini, untuk kita pertingkatkan mujahadah kita dalam amal ibadah, juga mempertingkatkan mujahadah kita melawan nafsu yang ke arah keburukan tadi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.